Yang saya muliakan Tuan Hadis Al-Fadil, yang saya hormati kursi suara kita, kasih kita kepada Tuhan dan Tuhan pengiran kalpa seluruh hari dalam proses doa. Ini yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Siap, Tuan menjadi orang yang bertanggung jawab pada Masjid Al-Kalpa yang kita dan menuju itu. Sebenarnya tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara yang tidak itu saya butuhkan sahabat saya, abang saya, Ustaz Azmi Sirli, adik saya Ustaz Abdul Rahman, tuan-tuan yang hadir pada pagi. Pada pagi ini kita sama-sama berhasrat untuk mendedahkan satu perkara yang sebenarnya tersimpan, disembunyikan orang dan diusahakan oleh musuh-musuh Islam supaya ilmu itu terus terpendam dan hilang daripada pencapaian umat Islam. Ya. Jadi benda ini perlu digali semula, perlu kita pegang semula, kerana di situ ada kekuatan, di situ rahsia kemenangan dan kebesaran Islam itu. Kalau kita tidak mencapainya, tidak memperolehinya, dan kita biarkan ilmu itu seperti berlalu meninggalkan kita, maka itu merugikan. Syekh Abu Hasan Asy'adzili ada mengatakan, ya, man la nasibu min ilmil qaum wa yukhafu alaihi su'ul khatimah. Barang siapa yang tidak bernasib baik dalam mempelajari, mengetahui, mengenali, menjalani akan ilmu ini, ilmu orang ahlul qaum. Ahlul qaum ini dimaksudkan sini ahli tasawuf, ahli tasawuf, ahli daripada kalangan para awliya dan kekasih Allah. Maka dikhawatirkan, ditakuti bagi mereka itu mati sebagai mati suhul khatimah. Kenapa dia mati sebagai suhul khatimah? Tadi Ustaz Azmi telah mengatakan, barang siapa yang berupa untuk membersihkan diri, nanti dia akan balik menunggu Allah membawa segala penyakit. Yang itu adalah penyakit-penyakit sebahagiannya sifat dan perangai iblis dalam kaum keluarga. Dan Allah kata dalam Quran dalam ayat yang pendek, wa qad khaba man dassaha, telah celakalah orang yang mengotori hati. Betul, ayat itu pendek, tapi kalimah yang Allah guna itu sangat kuat. Wa qad khaba man dassaha, telah celakalah dan binasalah orang yang mengotori hati. Pastinya orang yang tidak pernah berusaha untuk membersihkan hati akan balik nanti membawa hati yang kotor. Atau kereta lah kita letak tepi jalan, dan seminggu pun tak berlaku. Kalau sebulan, kalau 2 tahun macam mana? Basuh pakai pusdawai pun belum tentu kotor hilang. Ya tak? Apalagi benda yang sifatnya hati. Kalau tidak dibersihkan, orang yang mempunyai diri itu dia tak sedar siapa diri. Dia akan berperangai, bersifat, berakhlak macam haiwan, macam binatang. Allah kata, ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka itu umpama binatang-binatang ternakan, bahkan mereka itu lebih sesat. Kenapa sesat? Karena sifat hatinya kotor. Bila cakap banyak penipunya,
Bila bersepang banyak fitnahnya, tuduhan dan tomahan. Bila berborak-borak banyak membawa, mengumpat, mencari salah orang dan sebagainya. Ya. Jadi kalau hati yang kotor, apa yang kita nak harapkan? Apa bukti hati kita kotor? Apa bukti hati kita tidak bersih? Tidak perlu tengok jauh, tengok saja solat kita. Kita dah sembahyang, setengah-setengah kita dah umur dalam orang 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, ada yang dah sampai 70 lebih tahun. Pernah sembahyang dan khusyuk? Jadi satu soalan, adakah kita sembahyang dengan semula sembahyang sampai akhirnya tak sampai 5 minit itu hatinya penuh dalam keadaan khusyuk dan tawadhu dengan kelazatan yang amat sangat? Ataupun dia sekadar sembahyang menerjemahkan ayat-ayat Al-Quran. Mula dia baca Bismillahirrahmanirrahim, dia mula terjemah dengan nama Allah Ya Maha Rahman. Sebut dia Alhamdulillah Rabbil Alamin, dia terjemah lagi segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sampailah waladhdallin. Itu belum lagi daripada tengah sembahyang tiba-tiba terfilik gol. Arsenal tiba-tiba masuk gol. Handphone itu berbunyi. Dia tidak berbunyi tapi dia ada buzzer. Dia dah set tak handphone dia, kalau masuk gol dia ada gegaran. Dia jadi imam yang set letak kat poket, silent mode, tapi bergegar. Bukan sepertiga macam telefon. Terus otak bertanya, Arsenal ke yang sudut, ataupun Arsenal yang kena masuk gol? Betul tak? Kalau gitu waktu dia mula baca waladhdallin tu, agak-agak sampai sembahyang khusyuk tak? Tak kena. Dia berdebah-debah. Habis sembahyang ni handphone lebih tengok. Arsenal kalah 3-1. Allah. Kita ingat astagfirullahaladzim. Maaf kecil. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah apa tu? Astagfirullah tu kerana Arsenal kalah. Bukan sembahyang dia tak khusyuk, dia nak bertobat dengan Allah, bukan. Jadi kalau itulah keadaan hati kita, itulah tanda yang Allah jadikan pada diri kita supaya kita kenal bahawasanya hati kita sebenarnya kotor. Allah kata waja'alna likulli syai'in alamat. Kami jadikan bagi setiap satu perkara itu ada alamat dan tanda. Tanda orang yang tidak mukmin yang sejati adalah sembahyang yang tidak khusyuk. Sembahyang yang tidak khusyuk. Kalau sembahyang sudah tidak khusyuk, kita tidak layak dipanggil sebagai mukmin yang sebenar. Dan Allah kata dalam Quran dalam suratul Mu'minun, qad aflahal mu'minun, telah berjayalah mereka yang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka yang dalam salat mereka itu khusyuk belaka. Jadi tanda orang yang beriman bukan ada di luar, bukan kat serban dia, bukan kat jubah dia, bukan kat minyak wanginya, bukan pada dia punya celaknya, tetapi ada di dalam lubuk hati kita. Kita je tahu. Selain daripada kita yang tahu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah lebih tahu tentang kita. Kita boleh tipu kat semua orang yang dulu sana. Waktu sujud bukan main lembut turun. Allah. Cukuplah imam cabut Allahu Akbar, dia pula kuat-kuat sampai dengan belakang. Kalau dia jadi macam Bilal, orang yang nak menegakkan suara supaya orang belakang tengah selaraskan pergerakan, boleh tahan, tak ada. Ini dulu tepi-tepi dulu. Allah. Mengaku semayang orang. Hari itu saya semayang kat mana itu? Kat satu masjid. Nasib saya kurang baik.
Karena saya sebelah orang orangnya juga. Itu sembahyang apa? Sembahyang autonomik nanti. Tapi nak bagi tahu di sini, itu berlaku kerana hati dia tak tenang. Hati dia penuh dengan was-was, kerjain oleh khanas. Khanas telah menguasai, maka dia tunjuk waktu sembahyang. Dia nak sebut nama Allah ya. Dia nak macam nak masuk dalam dapat. Dia tahu lah kalau dia tu kan. Ada yang takbir yang menarik. Allah. Nah, di Sepah Agung. Kita tengok tak orang dia tu Agung. Tahun 60-an, tahun 60-an. Macam ni sih. Kan? Hadir. Allah. Jadi tanda orang yang tidak iman, tidak mukmin, dia ada dalam sembahyang. Ya? Jadi kalau orang yang sembahyang itu adalah imam dia sembahyang dia itu sah, tetapi tidak makbul. Kalau itu makmum yang sembahyangnya sah kalau menurut syaratnya, tetapi tidak makbul. Ibrahim bin Adham suatu masa waktu dia sembahyang, habis sembahyang dia letak betul, tangan di atas betul, dia menangis. Orang tanya kepada dia, wahai Syekh, kenapa kamu letak betul tangan kamu atas betul kamu? Dia kata, aku bimbang dan aku takut Allah lemparkan sembahyangmu seperti kain buruk pada Allah. Itu sifat orang yang beriman. Mereka takut, mereka cemas, amal yang mereka buat itu tidak diterima. Kita cemas tak? Kita takut tak? Kita relax aja. Ini bahasa orang sebenarnya apa ni? Ya? Belum betul-betul sabar, belum sampai pada dia punya batu-batu akap, ya? Kena makan buah taram. Kawan-kawan saya di sini suka hidang saya buah taram. Saya terpaksa bagi tahu dia orang buah taram kasih jauh sama aku. Aku tak mampu. Bukan buah taram itu tak bagus, saya tak mampu nak rasa. Tak sampai level. Buah taram itu sedap kan? Sedap. Jadi kena ada satu ketimpangan pada diri kita. Karena orang yang berjaya nanti di sana adalah yang Allah sebut, illa man atallah bi qalbin salim. Kecuali mereka yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Ya, kalau kita tengok kereta kita seminggu tak basuh pun kita rasa sedih, kita rasa tak senang hati, mesti kita basuh, mesti diangkat kain. Kan? Kenapa? Karena takut orang kata, kau ni pegawai tinggi tapi malas nak basuh kita. Tetapi hati kita yang kotor, bertahun-tahun kita tak basuh. Dan kita tak peduli pun pada Allah yang akan tanya kepada kita besok. Jadi sebenarnya kita malu pada siapa? Kita tidak malu dengan Allah. Jadi hari ini kita nak menceritakan satu benda yang biasa kita tahu. Apa dia? Kita tahu tentang hati kita. Maka hari ini kita nak bicarakan cara dan metode untuk kita membersihkan dan mencucikan hati. Dan Ustaz Rahman pun nak cerita sikit, Ustaz Azmi pun nak cerita panjang tentang bab. Ya tak? Jadi tuan-tuan yang saya kasih sekalian, bagaimana cara, bagaimana keadaan? Imam Ghazali mengatakan ada dua jalan. Ada dua jalan. Jalan mujahadatun nafsi, jalan mujahadatun nafsi, jalan melawan nafsu.
hawa nafsu ini ada dua jalan. Satu jalan yang panjang, satu yang pendek. Ya, tuan-tuan, penponyo itu nak yang panjang, yang penponyo yang pendek. Mana nak? Sini satakan ke Keningau 1 jam, atau mau sini Keningau 6 jam. Penponyo itu tak. Mana nak? Kalau saya mau 5 minit, senang sekalian. Lepas itu sampai dekat Keningau. Boleh pergi Keningau 1 bulan, patah balik sini, naik kapal terbang balik malam. Datang sekejap-sekejap. Jalan yang panjang semua orang kena buat. Memang kena buat pun. Kata Imam Al-Ghazali, mujahadatun bil badan, mujahadah dengan badan. Tapi masa dia mengambil masa hampir 70 tahun dan ke atas. Kadang-kadang seumur hidup kita. Tapi belum pasti bersih. Usaha telah dibuat, gigih, sungguh, tapi berhasilannya belum pasti. Walau bagaimanapun ada juga para kekasih-kekasih Allah yang menempuh jalan yang ini, ya, tempuh dengan gigih. Antaranya Syekh Ibrahim Al-Adham. Dia menyucikan hati dia gila-gila. Asalnya dia raja. Asalnya dia adalah seorang raja yang meninggalkan kerajaannya kerana waktu dia nak memburu, dia dengar suara pelana. Dia berkata, wahai Ibrahim, kamu tidak dijadikan untuk ini. Kamu tidak dijadikan untuk ini, untuk memburu bersuka-suka. Kan? Jadi dia anggap itu adalah satu teguran dari Allah, maka dia cari jalan untuk kembali kepada Allah. Jadi ilmu tasawuf adalah ilmu yang membawa kita kembali kepada Allah, mengenal akan Allah. Nak mengenal Allah ada dua cara. Satu, dengan kita belajar ilmu tauhid berasaskan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah daripada manhaj Abu Hasan Asy'ari Al-Maturidi yang disebut dengan pengajian sifat 20. Kita belajar, faham dengan dalil dan hujjah, sah akidahnya kalau keyakinan dia adalah jazam dan qat'i. Dia yakin dengan jazam dan qat'i. Kalau dia sekadar jazam tanpa qat'i, iman dia boleh terburai masuk. Maksudnya kesimpulan akidahnya adalah yang tersimpul dan diikat kuat, tak akan berubah setelah tepat keyakinan. Ya, itu keyakinan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kata ulama, kalau dapat menguasai yang itu, sah iman. Tak boleh dikatakan dia lagi orang yang kufur, melainkan dia buat benda-benda yang boleh membatalkan akidah. Seperti dalam mulasafar ini banyak orang buat benda-benda begitu lah. Dia nak bersihkan diri dia, perlu pergi ke laut, kena sembelih kambing. Yang dihantar kulit kambing, kambingnya dimakan. Jin ditipu, diisinya dengan kulit-kulit, maksudnya dihantar, kami bagi kamu kambing, kata dia. Tapi kambing kosong. Ini contoh, saya tak kata orang sini buat. Kalau sebenarnya pun dulu banyak buat sembah pantai dan sebagainya. Nak bolak bala, tidak. Jalan yang pertama dengan mengaji pengajian ilmu akidah ilmu tauhid, pengajian sifat 20, dengan betul faham, yakin dan kita jaga betul. Jalan yang kedua adalah dengan jalan zauqiyah, dengan rasa, perasaan. Ya. Contohnya, bila kita mengenal orang rumah kita satu masa dulu lah, nama dia Suzana. Nama orang rumah kita nama apa? Bukan Suzana di sini, ini kan yang di sana. Tiba-tiba keluar pula lagu, oh Suzana, naik motor lagu itu lah. Dan naik atas pentas zaman itu tak ada karaoke, ada pentas-pentas kahwin aja kan.
Naik dia Abang Suzana, orang tahu dia. Dia naik dia mesti pegang nama bini dia. Suzana, saya tak pandai nyanyi, kalau saya pandai nyanyi. Dia ada suara lah, saya tak ada suara. Nampak tuan-tuan? Jadi satu jalan yang paling pendek yang mereka ini jauh, mujahadatun bil badan. Contoh sebagai contoh, macam kita nak menghilangkan sifat kedekut. Kan? Sifat kedekut bukan mudah nak buat. Nampak macam senang. Jadi kita latih. Nampak mudah bagi 50 sen. Nampak mak kita terus bagi 50 ringgit. Dalam poket ada 60 ringgit. Dibagi mak dia 50 ringgit. Dia nak latih sedekah. Kan? Besok jumpa orang lain, tiba-tiba orang minta sedekah, bagi lagi. Kalau tetap najib, bagi 5 ringgit, RM1. Kalau najib kalpang, ada banyak tong. Kan? Dibagi setiap satu tong. Tak. Sedekah. Ganjaran pahala dia itu berganti. Kan? Rezeki terjamin. Maka dia berlatih. Agak-agak boleh tak dapat sifat pemurah dan itu. Dia makan masa. Makan apatah lagi tiba-tiba dia berhenti pula. Dalam buah sedekah dia berhenti. Dia biarkan. Akhirnya dia takkan dapat sifat sedekah. Mungkin tak datang, masih kekal sebagai orang yang kedekut. Nak hilangkan perasaan takut. Contoh, takut lain daripada Allah itu tidak disuruh. Ya, maka hilang rasa takut, disuruh latihannya duduk ke kawasan kubur tengah-tengah malam. Kalau tak sadarkan, saya tak tahu sini kubur paling dekat di mana. Batu berapa sini? Kalau di pasnya batu 2. Di sini batu 2 juga. Jalan apa? Jalan apa? Oh, aman. Dia memang sangat aman. Batu 1 dia. Iya. Bagi dia duduk tengah-tengah kawasan kubur. Bukan tepi kubur, tengah-tengah kawasan kubur, jauh daripada cahaya. Pergi pula tu jam pukul 12. Duduk sana, zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Agak-agak tidur lah. Kalau kami tidur, di mana tidur? Coba. Nampak batu ni saja baring lagi. Coba. Tapi setiap tu datang jin twister. Naik. Dibagi tahu ni tak boleh lari. Diuji sepanjang malam sebanyak 6 jam. Ada gambar. Lambang tanah, lambang air, lambang udara, lambang segala lambang. Kita suruh buat tu, baca dikit. Tiba-tiba lambang datang main depan kita. Ajar, tak boleh lari, tak boleh bangun. Bolehlah buat malam pertama. Malam besok pergi tak? Malam pertama dah buat, malam besok boleh pergi. Siapa nak pergi angkat tangan? Kita hantar kat jalan lain. Kali ini duduk kat kawasan kubur Cina. Besar jirannya, duduk tengah-tengah. Pasal nak lawan perasaan. Takut. Boleh buat. Ada setengah orang boleh buat. Ada seorang tua di dekat kawan saya cerita. Kalau di kampung tu ada orang meninggal, kan, malam-malam dia dah sampai. Pukul 12 dia sampai, dia akan baca Quran sepanjang sampai subuh dan dia balik. Orang kampung pun tak tahu. Memang dia nak berjadian pada si mati itu dia baca kasih. Tak kira siapa mati lah. Asalkan baik dia akan datang masjid. Kadang-kadang kita boleh buat lah. Kita tentu kata buat pada baca atas buku. Pahala tu tak sampai kalau baca kat rumah pun boleh. Betul tak? Apa nak buat atas buku? Ini bukan cerita soal pahala dah sampai. Ini nak cerita nak lawan nafsu kita. Nak hilangkan marah, nak hilangkan takut tu. Kan?
Betul tak? Setengah-setengah orang tu, minta maaf lah, walaupun laki-laki tikus lalu aku takut. 3 kali. Mickey Mouse lagi. Mickey Mouse kata, "Hei, besar macam ni kau takut dengan aku?" Jadi perasaan takut ni banyak, bukan pada hati dia. Takut pada bos, takut pada bini, takut pada miskin, takut pada... Kalau macam takut lah, nak buang dan cabut segala takut ini bukan mudah. Maka dia perlu pada satu peperangan. Peperangan ini dikatakan mujahadah. Mujahadah nafsi. Dan kata ulama itu adalah mujahadah bil badani, dengan badan. Cuma kata imam, ulama-ulama bahawa jalan ini makan masa yang amat panjang. Karena sifat yang ada di diri kita bukan hanya sifat takut. Ada banyak sifat lain yang namanya mazmumah. Antara ini syarul ta'am, kuat makan, buruk makan. Baru pagi tadi makan, sekejap lagi kopi-kopi. Kopi-kopi pukul 11.30 kan? 11.30, hari 11.30 masuk kan? Berapa? 12 masuk waktu. Lepas zuhur makan nasi pula 2 mangkuk lagi. Masakan sedap kan? Makan dah 2 kali. Pukul 3 kopi-kopi. Namanya kopi-kopi, mie goreng 1. Akhirnya satu hari makan 6 kilo. Mana tak tambah berat. Yang buang tak sampai 2 kilo. Yang simpan 4 kilo. Agak-agak turun berat. Kalau nak turun berat, dia keluar lebih. Jadi itu adalah yang paling susah. Mujahadatul badan. Tak mudah awalnya. Tetapi ulama tasawuf, mutasawwif ini daripada Imam Junaid dan seangkatan dengan dia, mereka telah berfatwa jalan yang paling mudah dan yang paling segera pada menuju Allah dan hatinya bersih adalah dengan mujahadatul bil qalbi. Mujahadah dengan hati. Jalan mujahadah dengan hati itu adalah dengan jalan membersihkan rohani, membersihkan rohani dan membersihkan hati dari bersifat mazmumah. Ada berapa tadi? Ada berapa tadi? Tengok sini. Nampak berapa? Nampak ni berapa? Ulang kali. Nampak berapa? Ini nampak berapa? Ini bis. Ini apa? Ini bis. Dulu boleh sebut macam ni, sekarang tak boleh. Kita kata 2 Malaysia sekarang. Berapa Malaysia sekarang? 2 Malaysia. Okay? 2. Boleh ya? Apa yang pernah sebut tadi? Apa itu? Mujahadah hati. Mujahadah hati. Dia ada 2. Satu, pembersihan rohani. Satu lagi, pembersihan hati. Pembersihan hati daripada sifat-sifat mazmumah tadi. Boleh bang? Sifat-sifat mazmumah tadi. Apa dia? Takabur, riya, ujub, hasad dengki lagi, tidak ikhlas dan sebagainya. Tapi pembersihan rohani daripada apa? Daripada gangguan hawa nafsu dan juga gangguan khataratus syaitan. Membersihkan rohani daripada gangguan, bisikan rohani daripada iblis, anak cucu pada iblis namanya khannas, dan juga daripada nafsu syahwat. Jadi ada 2 perkara nak bersih, tapi nak pakai ubatnya satu. Nak pakai ubat lorongnya satu. Yang Rasulullah sebutkan, inna fi kulli syai'in sakaratul qalbi dzikrullah. Kerana ulama berfatwa bagi setiap sesuatu itu ada pencucinya. Pencuci bagi hati itu adalah zikrullah.
Maka ulama ambil kata Nabi. Karena zikir boleh buat tiap-tiap masa, setiap waktu, di mana-mana. Dalam hutan boleh buat, di luar hutan boleh buat, tengah padang boleh buat, dalam kereta boleh buat, waktu jalan boleh buat, waktu makan boleh buat, waktu tidur pun boleh buat. Iaitu zikrullah. Cuma zikir ini ada dua jenis. Zikir ini ada dua jenis. Yang pertama zikir fadilah. Zikir fadilah ini yang dihukumkan ulama sunat hukumnya beramal. Tidak wajib beramal, tapi beramal itu sunat karena dapat pahala dan kelebihan fadilat amalnya. Zikir fadilah macam kita baca astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Maka diampunkan dosa kalau dibaca 3 kali, walaupun dosanya sebanyak 10 bilang. Kalau dibaca dengan ikhlas, itulah balasannya. Nampak tak? Ya, dibagi pahala dan dibagi fadilat. Maka itu namanya zikir fadilat. Tapi dia tidak mengubah kedudukan nafsu syahwat yang ada dalam diri, dan dia tidak mengubah akan penyakit-penyakit hati yang ada dalam kita. Maka dia perlu pada yang satu lagi, yaitu zikir darajat ataupun zikir maqam. Semua angkat tangan. Kanan. Buat goyang sikit. Tangan siapa? Tangan ceramah. Okey. Angkat. Turun tangan. Angkat tangan kiri. Bye-bye. Turun tangan. Hilangkan aku. Hilang. Lepas ni kita bagi pin. Sambung lagi. Yang kita nak guna untuk membersihkan rohani dan membersihkan hati itu nak pakai zikir yang kedua, namanya zikir darajat dan maqam. Zikir darajat dan maqamat. Zikir darajat dan maqamat ini datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah ambil daripada Jibril alaihi salam. Dan Jibril datang bagi kepada Rasulullah atas perintah Allah Taala. Sayyidina Ali pernah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ajarkan kepada aku suatu jalan yang paling cepat dan segera sampainya aku kepada Allah. Rasulullah tak jawab. Walaupun Rasulullah pun tahu segala macam zikir, tapi dia tidak jawab kerana belum ada perintah dari Allah. Dia sabar. Bila Allah perintahkan, Jibril telah mengajarkan kepada Rasulullah, maka Rasulullah kata, ya Ali, Ibni ta'ainai, pejamkan mata, ilusi syafatai, lekatkan dua bibirmu. Cuba buat. Cuba buat. Letakkan bibir. A'la lisanak, angkatkan atau tongkatkan lidah kena pada langit-langit. Cuba buat. Tutup. Boleh. Kemudian Rasulullah kata pada Ali, ya Ali, kul Allah, Allah, katakan dalam hati Allah, Allah. Cuba sebut. Sebut dalam hati Allah. Tuan-tuan ada dengar, saya tak dengar. Masing-masing dengar. Ya. Itu adalah satu zikir yang Rasulullah ajar kepada Sayyidina Ali. Itu adalah perbuatan Rasulullah mengajar Sayyidina Ali. Itu yang dikatakan talqin. Ditalqinkan zikir Allah yang sifatnya zikir sir yang tidak didengar. Ya, itu adalah talqin zikir sir Sayyidina Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Jadi ini sunnah Nabi atau tidak? Ini sunnah Nabi. Jadi berzikir dengan Allah ini satu sunnah atau tidak? Maka kalau ada orang kata zikir Allah itu tak ada, sebenarnya dia jahil. Sebenarnya dia tak tahu. Sebenarnya dia bodoh kerana dia tidak ketahuan ilmunya. Tapi Rasulullah dah ajar pada Sayyidina Ali. Kalau kita jahil,
biar kita jahil, jangan banyak komen, jangan mandai-mandai. Karena setiap seorang itu ada keahlian. Boleh. Jadi itu adalah talqin. Talqin yang diajar oleh Rasulullah kepada Sayyidina Ali untuk dia segera dan senang sampai pada Allah. Ini yang isyarat yang telah digunakan oleh ijma' ulama tasawuf pada mengatakan zikir itu adalah jalan untuk membuat diri. Rasulullah pernah kata lakinu qaul la ilaha illallah, lakinu amwatakum, lakinu amwatakum la ilaha illallah. Talqinkan la ilaha illallah bagi orang yang nak mati di kalangan kamu. Betul tak? Maka kita ambil pengertian bahawasanya sesiapa yang sedang nazak, ajarkan la ilaha illallah. Betul atau tidak? Betul. Ada ajar benda lain? Bah sebut McDonald. Ada? Bah McDonald. Ada? KFC KFC. Ada? Kalau ada macam tu, anak tu memang pandai, memang bijak. Karena dia tahu abah dia makan, suka makan KFC dan McDonald. Kalau ada mesti Pak Imam Kafol, kamu duduk tepi, ya kacik dia ada. Panjang belalan. Itu buat drama. Buat drama boleh, tapi nak mengajar orang mati sebut je la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pastikan telinga yang dia dengar. Faham tak? Ada setengah orang sebelah tak dengar. Saya di sebelah telinga kiri tak dengar. Jadi Ustaz, kalau aku nazak, kau jangan datang cerita sebagi. Sini kanan. Kita kena kenal kawan kita. Bagi tahu isteri kita, Mina, abang ni tak dengar belah kanan. Jangan nak mati baru nak bagi tahu. Patutlah selalu saya bagi tahu kat abang tak faham. Pasal isteri duduk bisik sebelah kanan, abang tak dengar belah kanan. Lain kali duduk sebelah kiri, bagi tahu, bang, belikan emas satu tu. Ini cerita waktu tidur. Suami duduk sebelah kanan dia. Memang confirm suami tak dengar. Boleh tak? Talqinkan di telinga mana dia dengar. Itu adalah satu tafsiran yang tidak salah, benar. Kita kena buat kan? Tetapi Imam Syekh Abdul Qadir Jilani memegang fatwa itu. Maka dia kata setiap yang hidup berpotensi nak mati. Karena mati datang boleh datang tiba-tiba. Betul tak? Maka dia kata boleh saja kita ajarkan mereka yang nampak biasa itu dengan talqin la ilaha illallah. Maka Syekh Abdul Qadir Jilani menggunakan kalimah talqin la ilaha illallah. Ya? Jadi tuan-tuan dan kasih sekalian, ulama telah menggunakan jalan untuk membersihkan jiwa dan membersihkan hati dengan zikir yang datang dari Rasulullah yang bersana. Inilah namanya banyak karena berdiri atas nama pendiri-pendirinya. Kalau dia Syekh Abdul Qadir Jilani, maka jadilah tarekat Qadiriyah. Ya? Kalau dia datang Nabi Syekh Ahmad Idris, namanya Syekh tarekat Ahmadiyah Idrisiyah. Kalau dia datang Nabi Syekh Baharuddin Naqsyabandi, namanya Naqsyabandiyah. Naqsyabandiyah Jadidiyah, Naqsyabandiyah Ahrariyah, Naqsyabandiyah Madhariyah, Naqsyabandiyah Khalidiyah dan sebagainya. Maka dengan jalan tarekat, dia seperti satu akademi. Saya ni buat batu. Ilmu yang berat kena cerita slow-slow sikit. Tapi dalam slow-slow tu lah orang ngantuk. Kerana Iblis datang dulu. Jadi siapa yang ngantuk tak pun
Tidurlah. Cuma jangan bunyi. Jangan bunyi. Tenang. Saya anggap diri senang berpikiran. Jadi tarekat-tarekat yang bersifat niat datang dari Rasulullah, dia berdiri atas berdiri-berdirinya, dia bersambung menyambung. Tarekat-tarekat yang muktabar disambung menyambung. Penyambungan ini berlaku daripada ulama-ulama bertaraf mursyid. Ulama-ulama bertaraf mursyid, guru-guru yang mursyid. Kenapa dikatakan mursyid? Karena mereka telah melalui jalan mujahadah dari Allah sampai diangkat darjat dia sampai jadi seorang waliullah yang kamil. Dari bernafsu yang rendah, nafsu amarah meningkat, meningkat, akhirnya sampai bernafsu kamilah. Maka dia ada mutarif di dalam mengajar ilmu tarif. Ilmu tarif. Ilmu tarikat ini dia terdiri dari zikir-zikir, dia ada disiplin-disiplinnya, cara beramalannya, adabnya, ada peraturan. Siapa beramal dengan istiqamah, maka hati dia makin lama makin bersih. Makin lama makin bersih. Macam mana kita nak tahu tentang hati kita tambah bersih atau tidak? Mesti ada tanda. Mesti ada tanda. Tanda bagi orang yang hati bersih itu adalah sembahyangnya. Masuknya sembahyang sampai dia bagi salam dia dalam kelazatan, khusyukkan, ketuhauan, keinginan diletak diri terima Allah. Tak ada batasan. Sampai bagi salam dan kelazatan. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Di dalam kelazatan yang berbeza. Masuk dan keluar sembahyang seperti bersih dimatikan. Itu Rasulullah kata, orang yang sembahyang 5 waktu itu seperti dia melalui anak-anak sungai. Di depan rumah dia ada 5 sungai dilalui. Bila sampai masuk 5 kali, agak-agak bersih atau tidak, kata Rasulullah. Maka sahabat kata tentulah bersih. Dia sembahyang yang macam mana? Sembahyang yang khusyuk. Kalau sembahyang pengalaman macam kita ni, yang dagang asnalnya, yang nampak resepi masaknya, yang tengah sembahyang tu, tengah buat khusyuknya tu, tengah mohon fikir keasian dan sebagainya, itu lepas sembahyang tambah serabut lagi. Tambah serabut lagi. Akhlaknya tidak cantik, akhlaknya tidak halus, rohaninya tidak meningkat, hatinya tidak bersih. Itu yang orang marah. Kata Pak Haji sembahyang kuat membohong saja, kuat membawa. Betul tak? Sembahyang macam mana kata hati bersih? Makan 2 mangkuk, 3 mangkuk tak habis-habis. Kuat makan, pelahap. Lepas tu macam biawak, sekejap makan tidur, sekejap makan tidur. Kerja tidak, makan tidur, makan tidur, makan tidur. Biawak tak boleh dimakan, nak simpan tak cantik. Jadi jadilah biawak dalam rumah. Kadang-kadang biawak itu suami kita, kadang-kadang biawak itu isteri kita, dan kadang-kadang biawak itu dan anak-anak kita. Nak sebut biawak malah nama dah bagi bagus-bagus kan? Tapi dia ada dan tak ada apa-apa, tak membezakan. Pasal kerjanya makan dan tidur. Bangun sembahyang, Allahu Akbar, dia baca Quran tu, masuklah, maklumlah masuk sekolah tahfiz kan? Taranum tak bagus, dia baca memang hebat kan? Tapi sembahyang pegang perut. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu sujud diletak tu perut jatuh. Cepat dia sujud turun. Wah, ingat kenapa turun lagi Ustaz ni? Rupanya berat tadi. Apa kan? Bukan pegang dia ni, dipegang perut ni, mengalahkan semua mazhab. Tapi di sini mazhab tahan perut. Betul? Apa untungnya mengamalkan tarik?
Apa untungnya orang amalkan tarekat? Kita dah kata tadi, hati dia akan bersih. Macam mana hati dia akan bersih? Dengan tingginya la ilaha illallah, la ilaha illallah, hati dia boleh bersih. Macam mana? Kerana zikir-zikir yang bertarekat, dia ada sanad ni sampai Rasulullah. Maka dengan sebab ada sanad yang bersih, sanad yang bersih dan sah, dibagi oleh seorang yang mursyid, mursyid yang bagi atau wakil yang telah diwakilkan bagi, kita terima, kita amalkan dengan sungguh-sungguh, dia melakukan, akan melakukan. Yang pertama, angkat tangan, namanya Faidullah. Angkat tangan, angkat tangan, genggam. Kuat sekali. Macam mana genggam nak tumbuk orang? Oh, macam tu. Oh, silat style. Baik. Yang kedua namanya jazbah ilahiyah. Genggam, jazbah ilahiyah. Jazbah ilahiyah. Jazbah ilahiyah. Ingat dulu, yang pertama angkat kelima. Faidullah, jazbah ilahiyah. Faidullah, jazbah ilahiyah. Faidullah, jazbah ilahiyah. Ada 10 turunkan. Turunkan. Jangan macam ni. Last dapat dua lah. Yang pertama dapat apa tadi? Dapat apa? Bagus. Faidullah, sebut. Faidullah. Faidullah bahasa Arab. Jangan bagi nama anak Muhammad Faidullah dengan nama sedap kan? Muhammad Fadullah biasa dengar. Dia bagi nama Muhammad Faidullah. Ustaz ajak dia tulis Muhammad Faidullah. Faidullah bahasa Arab, bahasa Melayu maksudnya limpahan daripada. Limpahan daripada. Limpahan daripada. Ini bukan limpahan macam hujan renyah-renyah. Dia bukan limpahan sebayang hujan lebat, tetapi dia limpahan macam banjir. Limpahan nurullah daripada Allah Ta'ala melalui Rasulullah, daripada sahabat, daripada tabi'in, para masyayikh, ulama itu, ulama ini, ulama itu, ulama ini, akhirnya sampai ke hati itu. Dia jatuh. Nur yang jatuh. Nur ini yang akan membakar, disebut katakan sebagai waridan. Kedatangan Nurullah dijatuh hati kita, dia membakar dan menghanguskan sifat-sifat mazmumah kita. Macam kita sebut contoh katalah kita sebut kereta. Kereta apa yang paling bagus sebenarnya? Kereta apa yang paling bagus? Haji pakai kereta apa? Dasar? Lexus. Sedap kan? Sedap. Okey, tadi Toyota saja. Estima. Tak payah. Camry. Haji pakai apa? Pesona. Bagus. Lagi apa? Sukses siapa? Myway. Apa? Masing-masing sebut Myway, Pesona, Lexus 1000 kali. Masa sayang sangat dengan kereta sekolah Lexus. Contoh 1000 kali okey. Kalau 10,000 kali, kalau 1 juta kali, 1 juta sekali sudah muntah darah kali. Betul tak? Tukar sekarang, sebut Allah. Sebut nama Allah, dia tak datang sepenat. Fizikal je penat, rohani tak penat. Fizikal memang penat, rohani tak penat. Mula-mula sebut tu rasa pahit, betul tak? Allah, tak rasa apa. Tapi bila sampai 1000, ada rasa apa? Kalau 10,000, apa rasa? 100,000, 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta, juta. Bila sampai 5-6 juta,
dia sudah bertukar jadi manis. Daripada tawar dia mula manis. Manis itu yang menguasai diri itu. Manis, sebut nama Allah ni, manis. Itu baru semayang Allahu Akbar, manis dia. Kemanisan dia yang amat sangat. Sampai tadi semayang berlaku 5 kaki setengah. Berapa kaki setengah? Yang kalau yang tinggi 4 kaki, 4 kaki lah. Kalau di tinggi itu 5 kaki setengah, 5 kaki setengah lah. Siapa yang 6 kaki, 6 kaki lah. Maksudnya kelazatan itu merasai daripada atas kepala sampai ujung kaki. Manis. Tapi manisnya itu tak boleh nak sebut. Saya cuma sebut perkataannya manis. Tetapi dia tidak sama seperti manisnya gula. Tidak sama dengan manisnya madu, air tebu. Dan takkan sama dengan segala manis-manisan yang banyak. Tapi manis Quran itu ada satu kemanisan yang tak boleh dibayar. Kenapa datang kalimah manis itu? Datang daripada limpahan faidullah. Faidullah. Limpahan Allah. Itu satu. Satu cukup. Satu cukup. Satu yang tadi itu dia membersihkan rohani kita. Dia membersihkan apa? Hati kita dari sifat-sifat mazmumah. Datang satu lagi nama jazbah ilahi. Apa dia? Jazbah ilahi. Jazbah ilahiyah maksudnya tarikan dari sisi Allah. Tarikan. Bukan tarikan seperti kita jatuh cinta dulu, cinta monyet. Bukan. Tarikan cinta monyet pun kuat. Kalau tahu girlfriend kita selalu tunggu kat bus stand nombor sekian, kita pukul tu dah tunggu dah. Dia datang pukul 12.30, kita dah sampai 11.30 tu. Siap dah. Dah siap dah. Dengan spek hitam, redin, tunggu. Pasal menunggu yang dikasih. Betul? Betul. Itu kerana satu tarikan. Tarikan tu tak ada guna. Lepas dah kahwin, hilang kita monyet. Tawar, akhirnya bergaduh. 2 bulan, 3 bulan lepas tu satu jabatan nak bercerai lagi. Nak kawan 2 tahun, dah kahwin 2 bulan terus cerai. Itulah tarikan yang sementara. Ada satu tarikan lagi dari sisi Allah, namanya jazbah. Orang yang belum beramal, orang yang biasa-biasa dia lebih kurang macam paku lah. Tahu paku dari besi kan? Paku dari besi kan? Paku biasa ada tarikan. Paku dengan paku ada tarikan. Ada tak? Tak ada. Tetapi seorang musyrik dia seperti besi juga, tapi dia besi berani. Orang kata magnet. Besi juga, tapi besi berani. Kenapa jadi begitu? Karena dia telah matang dalam peribadatan dia, matang dalam pengkamilan dia. Maka dia tu dengan izin Allah Ta'ala ada satu tarikan yang Allah bagi menerusi dia untuk anak-anak murid dia. Dia akan tarik. Allah akan tarik dari derajat yang rendah nafsunya, akan tertarik pada Allah, menuju kepada Allah dengan sekuat-kuat. Waktu itulah akan roboh segala macam hijab dalam hati. Dinding-dinding itu akan tembus dan roboh satu persatu, satu lapis ke satu lapis. Berlaku jazbah ilahi. Dengan jazbah ilahiyah maka berubahlah keadaan nafsu yang rendah menuju pada nafsu yang tinggi. Daripada amarah naik pada mulhim, lawamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Saya tak perlu nak ceritakan ciri setiap satu makam darjat nafsu yang tinggi. Tapi cukup saya mengatakan di sini dengan 2 jenis tadi, faidullah dan juga tadi jazbah ilahiyah akan mengangkat darjat orang itu daripada martabat binatang kepada martabat yang lebih tinggi dari mereka. Kata ulama, ini adalah jalan mujahadatul qalbi, mujahadah dengan hati, yaitu dengan jalan tarikan, dan jalan yang singkat. Kalau tadi
Mujahadah bil badan ini mengambil masa berapa tahun? 70 tahun dan seumur hidup kita belum tentu hilang. Tapi dengan mujahadah bil qalbi, dia boleh hilang dan bersih dan menuju Allah membawa hati yang selamat. Sembahyangnya dalam masa 5-6 tahun insya-Allah akan khusyuk. Apalagi kalau dia sembahyang sampai 10 tahun, dia dah hanyut dalam sembahyang. Tahun ke-15 meningkat lagi, tahun ke-20 meningkat lagi. Mati sebagai kekasih-kekasih Allah. Kalau tak jadi kekasih Allah yang namanya aulia Allah, dia akan mati sebagai orang yang salih. Tidaklah dia mati sebagai orang yang biasa. Dapat tak? Ini secara ringkas. Dapat? Boleh faham? Baik. Kerana itulah Rasulullah kata pada para sahabat satu cerita. Rasulullah kata, raja'an minal jihadil asghari ila jihad. Kita telah kembali dari jihad yang kecil menuju satu jihad yang besar. Sahabat-sahabat terkejut karena sahabat-sahabat terlibat dalam peperangan Badar, 313 orang lawan dengan 1000 orang lebih. Kan? Itu dia ada sebagai peperangan yang tergolong. Kalau kalah umat Islam, kalahlah segalanya. Itulah peperangan paling besar nisbahnya. Tetapi Rasulullah kata itu adalah satu jihad yang kecil menuju satu jihad yang besar, yaitu mujahadatun nafs. Sahabat tanya, apa itu jihad akbar? Rasulullah kata jihad nafs. Dan dengan jihad, mujahadah nafsu ni boleh mengangkat martabat manusia jadi orang. Kan itu sahabat yang dulu asalnya macam Sayyidina Umar yang pernah membunuh anak dia. Kan? Kemudian Nabi kata, kalau ada Nabi selepasku maka Umar. Ya? Sahabat yang biasa minum arak itu pakai tengkorak kelapa orang, kepala orang, kelapa orang, tengkorak kepala orang. Yang minum itu, lelaki pun minum, perempuan pun minum. Bertakar-takar dalam rumah. Minum arak, dipilih bawang putih lagi lah. Nah, akhirnya para sahabat meninggalkan semua itu karena mereka berapa satu kemanisan yang kita kena supaya haluwatul iman, kemanisan iman. Hasil daripada mereka bermujahadah di bawah pimpinan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, saudara-saudari yang dikasih sekalian, terpulanglah pada kita. Kan? Kita membersihkan hati Allah. Kalau kita memilih untuk hidup macam ini, kita boleh pilih. Tetapi belum tentu kita akan mati sebagai musuh. Kerana kita balik bawah dosa-dosa. Saya sebut beberapa dosa ini. Yang pertama, kita bawah dosa sifat-sifat mazmumah yang belum diampunkan oleh Allah. Kita buat dosa-dosa zahir, kita mengumpat, mencuri, membunuh, semua kita bawa. Kalau kita ada buat, tobat. Kemudian kita buat satu dosa yang orang jarang tahu, jarang ambil pusing. Apa dia? Dosa jahil. Agama ni kita tak boleh ada dalam jahil. Kita wajib belajar ilmu agama, tauhid, fikih dan tasawuf sekurang-kurangnya sampai fardu ain. Kalau kita belum tamat belajar fardu ain, artinya kita menanggung dosa membawa dosa jahil. Kita bawa dosa jahil itu kekal pada diri kita selagi mana kita tak hilang kejahilan kita. Kena kita belajar dan hilangkan kejahilan. Itu satu dosa yang orang tak sedar. Itu adalah dosa yang dibuat siang dan malam, yang dibuat macam hujan yang turun tak henti. Kita buat dosa jahil. Jangan buat main. Lagi satu dosa yang kita bawa adalah dosa kelalaian. Lalai tak ingat Allah. Waktu sembahyang lalai, waktu sembang lalai, waktu kerja lalai, waktu baca Quran lalai. Memang baca Quran tapi hati lalai. Lalai saja. Rasulullah kata, contoh orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir seperti orang hidup dengan orang yang mati.
Jadi kalau kita tidak berzikir dulu dalam kelalaian, dia sembahyang dalam keadaan lalai. Maknanya sembahyang itu adalah nampaknya macam satu ibadat, tetapi di dalam sembahyang itu dia lalai. Dia mempersembahkan bangkai kepada Allah. Nampak sujud dan rukunnya baik, tetapi lalai. Allah kata fawailul lil musallin, neraka bagi orang yang sembahyang. Alladzina hum an salatihim sahun. Ulama fikih mengatakan mereka yang mau lewat-lewatkan sembahyang itulah tak salah, memang benar. Tetapi ulama tasawuf mengatakan mereka yang sembahyang dalamnya lalai juga termasuk yang akan campak dalam masuk neraka. Jadi ada berapa jenis dosa yang kita bawa? Berapa tadi? Berapa tadi? 4 jenis. Bukan 4, tetapi 4 jenis. Dosa lalai, dosa jahil, dosa bawa sifat muslimah, dosa melanggar hukum hakam Allah yang banyak. Sudahkah kita bertobat? Sudahkah kita bertobat? Betulkah kita bertobat? Kita dah kasarkan semua 4 dosa itu, sehingga Allah mengangkat dan menerima taubat kita. Memang dalam Quran kata tubu taubatan nasuha. Kan? Taubat itu mesti dipasarkan semua tu. Baru dosa itu Allah ampun semua. Kalau kita niat taubat sekadar untuk taubat berzina, mencuri, mengumpat, dosa itu yang dihapus. Dosa yang 3 lain kita hapus dah. Jadi tuan-tuan perempuan di basis sekalian, eloklah kita dikorban sebelum sampai masa kita dicabut nyawa. Habislah modal hidup kita dengan kematian. Ya tak? Ya? Cukup setakat ini untuk hari ini.